Assalamualaikum dan apa khabar semua? Azam kat sini untuk Teknif, dan hari ni aku nak tunjuk kat korang satu phone yang sangat ditumpukan kepada gamers tegar, Black Shark 3. Okey, tanpa melengahkan masa, jom buka kotak ni sekarang. Pertama sekali, kita ada kotak chip yang mempunyai lambang Black Shark dan di dalamnya ada pelekat Black Shark, panduan pengguna dan casing lutsina. Kemudian sudah tentunya kita ada bintang utama dalam video hari ni, Black Shark 3. Kita buka dulu balutan plastik dia dan pasangkan casing lutsina. Baiklah, inilah rupa Black Shark 3 apabila ia dipasangkan dengan casing yang disertakan. Seterusnya kita ada kad hitam yang menyenaraikan ciri-ciri hebat dalam phone ni, dan kita ada kabel USB Type A ke Type C dan pengecas pantas 65W. Okey, masa untuk kita hidupkan telefon Black Shark 3 ni. Daripada segi rekaan luaran, ia mempunyai badan yang diperbuat daripada Corning Gorilla Glass, bingkai besi serta sedikit tekstur untuk memudahkan genggaman pada telefon. Di bawah pula kita ada penghubung USB Type C, manakala ke atas pula ada bicu audio 3.5mm. Di sebelah kanan kita ada butang kuasa dan butang khas Shark Space 3.0, manakala di sebelah kiri pula ada pengawal volume dan ruang kad SIM. Daripada segi audio, Black Shark 3 mempunyai dua pemusat suara beresolusi tinggi di atas dan bawah skrin yang dihalakan kepada pengguna untuk kualiti bunyi yang lagi jelas. Skrin Black Shark 3 adalah agak besar, berukuran 6.67 inci dengan resolusi Full HD Plus serta boleh diselaraskan untuk pengalaman leritan yang lebih lancar pada 90Hz. Korang juga boleh mengubah suai skema warna yang dipaparkan dalam telefon, daripada warna yang pekat dalam cinema mode hinggalah warna biasa dalam standard mode. Dengan sistem antaramuka Joy UI, korang juga boleh bertukar tema UI dengan mudah. Untuk app drawer pula, ia dibahagikan kepada 6, iaitu All, Communication, Entertainment, Photography, Tools dan sudah tentunya yang paling penting, Games. Black Shark 3 juga datang dengan light mode untuk korang ubah suai corak lampu kat bahagian belakang telefon, sama ada korang nak corak flash, breathe, steady on atau rawak. Korang juga boleh ubah warna lampu dan kelajuan warnanya berubah. Barulah menarik bila kawan-kawan korang tengok Black Shark 3 korang. Okey, sekarang masa untuk ciri paling penting dalam Black Shark 3, iaitu Shark Space 3.0. Dengan hanya mengaktifkan switch Shark Space 3.0, korang dah boleh main sebarang game korang yang dah dipasang dalam telefon dengan prestasi yang terbaik. Di sini juga korang boleh hubungkan Black Shark 3 dengan aksesori Black Shark lain seperti gamepad, papan kekunci mechanical, penyejuk, shock cooler dan earphone Bluetooth. Korang boleh selaraskan pengalaman gaming korang dalam Gamer Studio, di mana korang boleh ubah tetapan seperti refresh frekuensi, sensitivity sentuhan, keutamaan 4G atau 5G, mengutamakan bandwidth internet untuk game yang sedang dimainkan dan banyak lagi. Dan sudah tentu, kalau korang memang tak nak orang kacau waktu main game, kenalah aktifkan reject call, baru syok. Tak payah segan silu waktu nak adjust setting grafik dalam game. Tetapkan terus pada setting grafik setinggi mungkin dan Black Shark 3 tiada masalah untuk memainkan. Screen Black Shark 3 ni sangat responsif waktu bermain game, dengan touch reporting rate sebatas 270Hz dan tindak balas sentuhan secepat 24 milisaat. Korang boleh pasti yang Black Shark 3 takkan menghampakan korang suatu sesi gaming yang sengit. Kalau korang jenis yang main game dalam waktu yang lama, tak perlu risau tentang isu overheating. Sistem penyejukan cecair sandwich akan menjamin chipset dalam telefon tu kekal dingin sepanjang korang bermain game. Walaupun Black Shark 3 direktur khas untuk tujuan gaming, tak bermakna kameranya diketepikan. Black Shark 3 dilengkapi 3 kamera yang terdiri daripada kamera 64MP, kamera ultralebar 13MP dan sensor kedalaman 5MP untuk efek bokeh. Berikut adalah sampel gambar yang diambil dengan Black Shark 3. Secara jujur, aku rasa kualiti gambar yang dihasilkan nampak biasa je. Tak adalah buruk, tapi pada masa yang sama tak adalah cantik sangat. Tapi kalau korang nak juga gambar yang lebih detail, korang boleh aktifkan mode 256MP untuk gambar yang lebih jelas. Kamera Black Shark 3 akan ambil 4 gambar 64MP dan menggabungkannya untuk menghasilkan gambar 256MP yang lebih menawan. Tapi come on lah guys, takkanlah korang beli Black Shark sebab nak main kamera kot. Daripada segi spesifikasi, Black Shark 3 dikuasai oleh Snapdragon 865, RAM LPDDR5 8GB, storan UFS 3.0 128GB dan dui bateri berkapasiti 4720mAh dengan pengecasan pantas 65W yang boleh mengecas hingga 50% dalam masa 12 minit sahaja. Black Shark 3 yang padat dengan spesifikasi canggih ini dijual pada harga RM2,799 untuk pasaran Malaysia. Terima kasih kerana menonton video Teknif DM kali ini. Tinggalkan komen anda di ruangan komen jika anda merancang untuk membeli Black Shark 3. Kekal sihat dan semoga kita berjumpa lagi.